السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم <clears throat> الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ونصلي ونسلم على هذا النبي الكريم. سيد المرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان الى يوم الدين ولا حول ولا, بالله ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم وحسبنا الله ونعم الوكيل وبعد Ayuhal mu'minun ittaqullah Usikum wa iya bitaqwallahi faqad fazal muttaqun Tuan-tuan dan dimuliakan Allah Subhanahu wa taala insya-Allah pada malam ini menyambung siri kuliah pengajian kita kita menggunakan kitab Bahrul Mazi juzuk 17 Bahrul Mazi juzuk 17 kita sambung Tajuk baru pada malam ini, bab yang ketiga, bab yang kedua puluh tiga, muka surat seratus tujuh puluh satu Muka surat seratus tujuh puluh satu Katanya, babu jaa fil barakati fil ta'am Bab yang telah datang ia pada menyatakan hadis yang menerangkan berkat pada makanan Jadi kita nak tengok Hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam tajuk pada malam ini berkaitan dengan berkat pada makanan. Kita nak tengok apa yang dimaksudkan keberkatan pada makanan, apa yang dimaksudkan dengan berkat. Berkat pada makanan makan ni setiap hari kita makan. Makan dan minum akan menjadi rutin harian kita untuk makan Bermula daripada pagi. Kita sarapan pagi. Kemudian kita makan tengah hari. Minum petang kalau ada. Lepas tu makan malam. Makan tengah malam. Makan tengah malam. Makan tengah pagi. Berapa kali kita makan tentu sekilas. Maksudnya. Makanan itu. Makan itu. Menjadi rutin. Ha? Kewajipan kita seharian. Dan kerana hidup kita. Memang kena makan. Hidup. Untuk makankah ataupun makan untuk hidup ha, Ini dua perkataan Dua ayat yang berbeza Hidup kita untuk makankah Ataupun makan untuk hidup Kalau hidup untuk makan Tuan-tuan tengok Orang dok buat review tentang pemakanan Makan mana yang sedap Sekali dia order penuh Meja aruh. Ha, Itu mungkin prinsip dia hidup untuk makan Dia boleh makan satu talam saya tengok hari ni tetap video play play orang ada buat review makanan tu satu. <tuh> Kemudian challenge siapa yang boleh makan cepat dalam masa berapa saat ataupun minit. Wah, oh, tengok dekat orang India tu saya lupa nama dia ni memang makan subhanallah. Dia genggam sekali genggam nasi tu boh. Bisa tengok dekat video tu. Et, tu jenis makan Makan macam orang tak pernah jumpa nasi ni Macam binatang makan tu oh. Tentu segala Sebab apa? Nak habiskan cepat Tengok siapa makan paling cepat kan? Jadi kalau hidup Tujuannya memang hidup untuk makan Makan Hari-hari makan Dan dalam Islam Bukan sekadar soal pemakanan itu Yang paling penting ialah soal keberkatan sumber pemakanan itu daripada mana? Ha? Itu yang kita nak tengok dan kita nak lihat tajuk pada malam ini. Karena pemakanan ini tentu sekalian dia ada kaitan dengan amal ibadah kita. Pemakanan ini dia ada kaitan dengan amalan amalan kita seharian. Jadi makanan yang baik akan menjadikan seorang manusia itu orang yang baik kerana hasil pemakanan itu dia rajin rasa rajin nak buat ibadat rasa ringan nak buat ibadat kalau masuk dalam tubuh badan kita daripada sumber yang haram sumber yang syubhah ha, sumber yang syubhah maka menyebabkan kita rasa berat sekali nak buat ibadat Ha, kita nak buat ibadat, kita nak buat benda baik rasa susah dan payah. Okey, kena faktur pemakanan. Makanan-makanan yang berpunca daripada sumber yang haram ataupun berpunca daripada sumber yang syubhah itu yang masuk di dalam di dalam tubuh badan kita. Baik. Kita tengok hadis yang pertama. Hadis yang diriwayatkan oleh Ummul Mukminin Aisyah radhiyallahu taala anha. قالت توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم وعندنا شطل من شعير فأكلنا منه ما شاء الله ثم قلت للجارية كليه فكالته فلم يلبث أن فنيه قالت فلو كنا تركناه لاكلنا منه اكثر من ذلك daripada Aisyah radhiyallahu ta'ala anha katanya diwafatkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan ada di sisi kami sedikit daripada sya'i Syair ni dia bukan gandum. Kalau gandum ni bahasa Arab qamah. Syair ni kalau bahasa kita barley. Barley. Jadi kata Aisyah diwafatkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan ada di sisi kami sedikit daripada syair. Maka makan kami daripadanya barang dikehendaki Allah. Kemudian aku kata bagi jariah, sukat akan dia. Maka disukatkannya akan dia, maka tidak lama bahawa habis ia. Lepas pada sukat itu habis. Katanya maka jikalau ada kami biarkan dia yang kami tidak sukat, nescaya kami makan daripadanya lebih daripada lebih daripada itu. Ketahuilah kiranya ya saudaraku adalah adakah makanan itu boleh ia berkat dan boleh ia tidak. Ha. Makanan yang kita makan tadi kalau kata daripada sumber yang halal Makanan yang halal dan taibah daripada sumber yang halal, makanan yang bersih, makanan yang elok, Orang yang masak, orang yang jual, orang yang buat makanan itu pun Orang yang salih, orang yang baik Maka dia akan jadi berkat Ini ha, kita nak sebut tentang soal berkat Dan makanan itu juga boleh jadi makanan yang tidak berkat Kalau tak berkat ni Dia main makan banyak mana pun dia jadi Tak kenyang Kemudian Berlaku pembaziran dan sebagainya. Maka makna berkat. Ha, ini. Makna berkat ni apa? Berkat yakni barang sedikit menjadi banyak. Kalau banyak masih tak cukup. Itu tanda tak berkat lah. Banyak patutnya kita kenyang lah. Cukup lah dengan duit yang ada banyak ni. Cukup. Tapi tak pernah cukup. Duit banyak tapi rasa tak cukup. Hidup tak tenang. Hidup tak bahagia. Bila orang ajak kita datang ke masjid Bila kawan-kawan ajak kita datang Solat berjamaah Duduk di dalam majlis ilmu Baca Quran Serkah dan sebagainya Berbagai alasan yang kita berikan Kita kata tak sempat lah ustaz Sibuk kan? Sibuk dengan urusan kerja Bisnes dia sana sini Sampai tak sempat untuk melakukan kebaikan Dalam fikiran dia ni hanya fikir tentang dunia, dunia, dunia tak ada terlintas nak fikir tentang soal akhirat, kehidupan selepas daripada mati, nak buat persiapan untuk nak menghadapi kematian, kehidupan di alam mahsyar. Tak pernah fikir. Yang dia fikir tentang soal dunia, macam mana nak makan sedap, makan, macam mana nak hidup bahagia, macam mana nak dapat duit banyak, nak buat banglo besar, nak ada kereta mewah, makan makanan yang mewah, yang sedap, yang penting. Kenyang kau-kau punya dia balun tuan-tuan sekalian. Soal halal dan haram tak tepi dulu. Yang penting mengkederah dulu. Bagi kenyang. Soal halal haram tak tepi. Dia tak pedulikan. Sebab itu ada kedai yang non muslim kita tengok orang Islam pi makan dalam kedai tersebut. Yang ni yang kita pelik. Sampai tak ada kedai Melayu kah? Sampai tak ada kedai yang muslim kah yang nak pi makan di kedai yang orang bukan Islam? Ha, ini kita soalkan. Orang yang warak Yang ada iman Dia tidak akan pergi makan makanan Di tempat-tempat tersebut ha? Cina buat restoran Dia tulis tak ada khizir ha? Tak ada makanan tersebut Adakah kita boleh pergi makan? Sebab itu kita tengok tempat tempat restoran keadaan itu macam mana. Siapa yang masak sumber makanan daripada mana. Ambil daripada orang Islam kah daripada mana. Itu semua tuan-tuan kalau kita nak teliti kita tanya semua ni. Adakah mereka semua mematuhi syarat-syarat ni. Kita pergi tanya orang, orang yang masak di kedai makan. Contoh tanya. Ni telok kita duduk makan ni sebelum makan duduk masak ni basuh dulu ke dah Tapi tanya tengok. Kan? kita tak pernah tanya kan makanan bihun mi semua duk masak ni kita duk makan ni beli dekat mana ada produk muslim punya ke ataupun yang bukan muslim ha, tanya ni kalau betul-betul nak orang, tanya kalau dia kata hm, kami ambil hak menadai je ustaz yang penting boleh jual bagi orang makan kami untung nampak tak dia tak ambil berat tentang soal sumber pemakanan daripada mana siapa yang buat. Macam kita beli makan, kita beli. Hari ini ada pilihan. Ha? Ayam yang dikeluarkan oleh produk muslim sebagai contoh. Banyak lagi lah produk-produk muslim sebagai contoh. Kan? Kita beli contoh beli ayam organik. Ha? Kita beli ayam bismi ke ayam. Apalah ayam yang kita yakin tentang kehalalan dia. Halalan dan juga dan juga taibah. Kalau saya ulang balik, pemakanan dia ada kaitan dengan tubuh badan dan amalan kita. Dia masuk dalam tubuh badan, dia akan jadi darah dah daging. Kalau kita makan makanan yang halal yang bersih, insya Allah tubuh badan kita akan jadi akan jadi elok dan baik. Rajin kita nak buat ibadah kepada Allah. Niat makan ni ada tenaga boleh buat ibadah. Tu niat bila makan kenyang kita ni susahlah nak jumpa orang yang berhenti sebelum kenyang tuan-tuan sekalian. Kita ni lagi tak kenyang balon sungguh-sungguh dah kenyang terlantar macam tu baru alhamdulillah. Tak boleh buat apa dah waktu tu. Kan. Bila dah kenyang tak larat sampai terlantar kan tersanak dekat kerusi ni uh, alhamdulillah baru berhenti. Sebab apa? Tak boleh masuk dah. Lagi boleh masuk makan. Makan orang kata sampai termuntah. Oh tu dia makan sungguh. Kita hidup untuk makan tuan-tuan sekalian. Baik. Jadi balik pada perkataan berkat sedikit dia boleh menjadi banyak. Ha, itu tanda berkat. Dan kata tuan kitab kita barang yang kecil menjadi besar. Kita baca kisah <coughs> sebelum berlaku perang Khandak sahabat kan gali parit. ada bongkah batu yang besar sahabat tak dapat pecahkan batu tersebut Rasulullah turun Rasulullah pecahkan batu yang besar sahabat tiga hari tak makan sahabat ikat perut ikat batu di perut juga Nabi SAW ikat batu di perut kerana menahan kelaparan bila sahabat Nabi tengok ni keadaan Nabi yang Dah tak makan banyak hari. Jabir minta izin kepada Rasulullah. Izinkan aku balik rumah. Dia nak balik rumah. Dia nak buat sedikit makanan. Masakan nak bagi Nabi makan dan beberapa orang sahabat. Makanan yang boleh makan lebih kurang 10 orang. Balik rumah. Tanya isteri. Apa ada dekat rumah. Dia kata adalah sekok kambing kecil. Dan juga gandum Boleh buat roti Tak apa Masak bagi tahu Dan jemput Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam Datang ke rumah nak jemput makan Bagi tahu juga Pada Rasulullah Jemput Rasulullah Dan beberapa orang sahabat je lah Sebab makanan sikit Tuan-tuan Nabi jemput semua Hak menggali parit tadi Ramai Dengar-dengar tu Jabi ni dari risau Panggil Beberapa orang Nabi ajak ramai datang Macam kita buat kenuri tuan-tuan Kita panggil 500 orang Hak seribu setengah Oi Tak cempura tuan-tuan Orang kedah kata cempura Kelang kabut tuan-tuan Nuh pergi ambil balik bunga telok nak bagi dekat orang main kenuri Pergi ambil telok tu pergi kupas balik Masak buat masak Masak balik sebab apa? Lauk habis tak cukup Masuk dapur tengok Dia pun kata laut habis Orang duduk makin main ramai Oh tuan-tuan tak kalutnya tu Biar lebih tak apa Bukan lebih tak apa macam mana Lebih kita bungkus boleh bagi dekat orang Tapi kalau tak cukup tentu buat macam mana Orang duduk main ramai di rumah kita Laut tak, bukan tak cukup habis Kelang kabut tuan-tuan sebab itu kena bajet sungguh-sungguh. Tuan-tuan mungkin dah ada pengalaman lah. Dua buat kenduri dekat anak-anak. Ada pengalaman. Kita tahu apa orang yang kita nak bajet. Lepas ha, ada kita pergi tempat kenduri dia dah bajet dah. Dia jemput kita kalau kata kawan-kawan kena mai waktu pukul 2 contoh. Adik-beradik pukul 12. Dia dah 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 set dah tu. Bajet berapa orang semua dia dah bajet dah tu, tu sekali. Dan makanan untuk orang pukul 12 tu jangan kita hak pukul 2 pergi pukul 12. Kalau dia kata kita kena mai pukul 12 pukul 2 pukul 2 kita pergi. Ha, jangan duk pi awal tu. Tentu sekali. Jadi bila datang sahabat Isteri Jabir ni dia tak kisah kalau Rasulullah yang ajak sahabat tu insya-Allah dia tak bimbang. Rasulullah ni ada mukjizat dan keberkatan Rasulullah dan terbukti makanan yang dimasak tadi memang mencukupi. Mencukupi. Bila datang sahabat makan, Nabi tolong bagi makan cedok, Nabi ludah dalam makanan tadi atau berkat. Tu Nabi yang ludah, kita ludah basi terus tuan, tuan Tak makan bagi sudah, orang tak mengah. Ha? Pak Aisyah dia ludah pula tu semua bukan tak makan terus. Contoh. Kan ni Nabi, Nabi ludah ni, Nabi ni berkat. Air ludah Nabi tu berkat. Iktsaru ta'am dapat memperbanyakkan makanan yang sikit jadi banyak. Terus, kita nak jadi banyak makanan tambah lagi lah kena <laughs> sembelih kambing buat masak lain Pak Syam kata. Kan? Tapi dia kata hebatnya Nabi sallallahu alaihi wasallam dan semua sahabat dapat makan bukan sekadar makan, makanan kenyang. Ha, itu. Berkat tadi. Dia kata apa? Barang yang kecil jadi besar, barang yang sedikit menjadi bah, banyak. Itu berkat. <coughs> dan barang yang tahan sebentar boleh bertahan, boleh tahanlah lama. Nah itu tanda itu tanda berkat. Patut-patut tempoh boleh guna ni katalah 5 6 tahunnya. Ah oh, tapi boleh guna lama sampai 20 tahun. Ah sampai 30 tahun apa sajalah. Kat mana? Oh, Ada lah berkat tu. Baik. Maka makanan dan lainnya boleh ia menyalahi adat kepada sesiapa-siapa yang suka Tuhan kurniakan sebagai Allah Masyarakat Nabi Muhammad kurniakan sebagai Tuhan kurniakan Nabi-Nabinya dan Rasulnya dan Aulia-Nya berkat pada pada makanan dan berkat pada umur ha, tuan -tuan. Atau berkat ni banyak lah. sebab itu Allah Masyarakat Nabi Muhammad dalam hadis ha, dalam hadis 40 kalau kita baca hadis yang ke-10 hadis yang diriwayatkan oleh Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda Nabi kata innallaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba wa innallaha amara almu'minin bima amara bihil mursalin faqala ta'ala ya ayyuhar rusul kulu minat tayyibati wa'malu wa salihah وقال تعالى يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم ثم ذكر الرجل يطيل السفر أشعث أغبر يمد يديه إلى السماء يا رب يا رب ومطعمه حرام ومشربه حرام وملبسه حرام وغذي بالحرام فأنا يستجاب له atau kama qala nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi kata sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala maha baik dan hanya menerima yang baik sahaja dan Allah taala memerintahkan orang-orang yang beriman untuk melakukan perintah yang disampaikan kepada para nabi kemudian baginda membaca firman Allah taala yang bermaksud wahai rasul-rasul makanlah dari makanan yang makanan yang baik-baik dan kerjakanlah amalan yang amalan yang soleh. Dan Allah Taala berfirman yang bermaksud wahai orang yang beriman makanlah dari makanan yang baik-baik yang telah kami anugerahkan kepada kamu. Kemudian baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam menceritakan tentang seorang lelaki yang melakukan perjalanan jauh yang lama, musafir yang tubuhnya tadi diliputi dengan debu, lagi berkusut dan dia menadah tangannya ke langit dan dia pun berdoa kepada Allah Dia kata Ya Rab Wahai Tuhan Wahai Tuhan Nabi kata Akan tetapi makanannya haram Minumannya haram Dan ia diberi makan dengan yang haram Maka bagaimana mungkin doanya akan dimakbulkan oleh Allah Subhanahu Subhanahu wa ta'ala Maka tuan-tuan sekalian Kita lihat Pertama sekali antara perkara penting yang disampaikan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayidina Muhammad. Sepertimana yang disebut oleh Ibnu Daqiq Al-Aid dia kata hadis ini merupakan satu salah satu dasar dan landasan pembinaan hukum Islam. Dalam hadis ini dia mengandungi anjuran membelanjakan sebahagian daripada harta yang halal dan melarang membelanjakan harta yang haram. Makanan, minuman, pakaian dan sebagainya hendaklah benar-benar halal tanpa bercampur dengan syub syubah ataupun syubhat. Perkataan tayyib bila Allah, Nabi sebut inna Allah la inna Allah tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Apa maksud tayyib? Tayyib ni maksud apa? Bermaksud suci dan bersih. Kita sebut tadi halalan tayyibah. Ini dua konsep rezeki tadi yang perlu ada. Halalan, halal. Yang kedua, taibah. Taibah ini maksud suci bersih daripada segala kekurangan. Dikatakan taib sebagai salah satu daripada daripada sifat sifat Allah Subhanahu wa taala. Kata Ibnu Rajab Al-Hambali rahimahullahu taala. Bahawa orang mukmin itu semuanya baik. Orang mukmin semuanya baik termasuklah hati, termasuklah lidah, termasuklah tubuh badannya lantaran iman yang terdapat di dalam hatinya. Zikir yang zahir pada lidahnya dan amalan soleh yang lahir pada seluruh anggotanya yang merupakan hasil daripada keimanan bahkan hanya termasuk di dalam pengertian-pengertian iman. Baik. Kemudian Allahumma salli ala sayyidina Muhammad kata Ibnu Rajab Al-Hambali lagi dalam firman Allah Taala ya ayyuhar rusul kulu min tayyibati wa'malu wa salihan inni bima ta'maluna ta alim wahai rasul-rasul makanlah dari benda-benda yang baik lagi halal dan kerjakanlah amal-amal soleh nampak tak bila sebut makanan yang halal kemudian Quran sebut wa'malu wa salihan nampak ada kaitan kan Makan makanan yang baik dan beramal soleh. Sebab tu saya sebut tadi ada kaitan dengan amalan soleh. Makan makanan yang baik dan juga wa'amalu saliha dan beramal soleh. Sesungguhnya aku kata Allah maha mengetahui akan apa yang apa yang kamu kerjakan. Kata Ibn Rajab Al-Hambali rahimahullah ta'ala. Dikehendaki dengan ayat ini bahawa para rasul dan juga umat mereka diperintahkan untuk memilih makanan yang baik. Memilih makanan yang baik yang halal dan beramal dengan amalan yang soleh. Ini kerana apabila makanan itu halal, maka sudah tentu amalan soleh akan diterima oleh Allah Taala. Itu kaitan tadi antara makan makanan yang halal dan juga ha, beramal beramal soleh. Baik. Tuan-tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala sekalian. Kemudian kata Al-Maraghi, dia kata walaupun perintah ini ditujukan kepada para nabi, namun umat juga disaran untuk mengikuti, ha, mengikuti mereka. Ianya seolah-olah Allah Subhanahu wa taala berfirman kepada kita wahai kaum muslimin yang berada di seluruh pelosok bumi, makanlah makanan yang halal, bersih dan baik. Yang halal ialah yang tidak mengandungi penderhakaan kepada Allah itu maksudnya. Manakala yang bersih ialah yang tidak mengandungi perkara yang dapat melupakan Allah. Yang baik pula ialah dapat menahan nafsu dan memelihara akal. Oleh itu kerjakanlah kerjakanlah amal-amal soleh. Begitu juga dengan ayat yang kita bacakan tadi, Allah Taala berfirman ya ayyuhallazina amanu Kulu min tayyibati ma razaqnakum Wahai orang-orang yang beriman Makanlah dari benda yang Benda yang baik Yang ini yang halal Yang telah kami berikan Yang telah kami berikan kepada kamu Kata Syed Qutub Menerusi ayat yang kita bacakan tadi Dialah yang mengharuskan makan yang baik Yang dikurniakan kepada mereka Iaitu Allah menyedarkan mereka Bahawa dia tidak sesekali mengharamkan sesuatu yang baik dan apabila dia mengharamkan sesuatu makanan Maka bererti makanan itu sebenarnya tidak baik Bukannya semata-mata dia mahu mengharamkannya Dan menyusahkan mereka Malah dialah dari mulanya yang melimpahkan rezeki kepada kepada mereka Itu di antara penafsiran-penafsiran Yang disebutkan oleh Yang disebutkan oleh para oleh para ulama kita Baik Tuan-tuan yang dimuliakan Allah SWT sekalian Kemudian Allah Masulullah Rasulullah Muhammad Jadi dia kata berkat pada makanan dan berkat pada umur Dan berkat pada amal dan segala rezeki dan lainnya ha, Itu keberkatan tadi Bila kita jaga pemakanan tadi Makanan yang halal yang baik Berkat pada umur Berkat pada amal soleh kita dan segala rezeki kita dan telah berlaku berkat pada Nabi sallallahu ha? alaihi wasallam pada nabi kita dan segala sahabatnya di atas makanan dan minuman itu beberapa kali dan beberapa banyak banyak kali berlaku sebagainya yang telah datang satu daripada khabarnya dikeluarkan oleh Abu Isa At-Tirmizi dengan katanya An Aisyah qalat Tuwfiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Wa indana syatrun min syairin Fa akalna minhu ma sya'allah Diruatkan daripada seorang isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam namanya Siti Aisyah radhiyallahu taala anha. Katanya wafat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bila bila Nabi wafat dan ada telah ditinggalkan di sisi kami yakni Nabi tinggalkan ada di sisi kami yakni cerita Aisyah radhiyallahu taala anha ada sedikit daripada syair lalu kami makan daripadanya sekira dikehendaki Allah yakni beberapa lama tidak habis-habis ia oleh berkat peninggalan Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi tinggal makanan tadi kata Aisyah kami duk makan ni lama dah tak pernah habis-habis lagi itu antara tanda keberkatan tadi kita sebut barang yang sikit boleh menjadi banyak barang yang kecil boleh menjadi besar dan barang yang tahan ha, barang yang tahan sebentar boleh tahan lama itulah maksud maksud keberkatan baik tuan, -tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala sekalian kemudian thumma qultu lil jariyah kilihi fakala, fakalathu falam yalbath an fan yaqalat falau kunna taraknahu la akalna minhu akthar min dhalik kemudian Daripada telah aku lihat akan halnya yang sedemikian itu maka aku suruh seorang daripada jariah aku sukat akan akannya sukat makanan tadi bila sukat dia kata aku sukat akan dia ada sebanyak mana lagi tinggal tapi sukat nak tahu ada banyak mana lagi boleh makan tinggal banyak mana pergi sukat kemudian Kata aku bagi jariah itu Hai jariah Sukat olehmu akan syair Yang ditinggalkan oleh Nabi itu Ada sebanyak mana lagi Asyah suruh jariah Amba perempuan ni pi Sukat Makanan tadi ada banyak mana lagi Maka jariah itu pun pergi Menyukat akan dia Dan kami ketahui Sedikit banyaknya ha? Sedikit banyaknya Maka tidak berapa lama kemudian Bila dah disukat Mengetahui sukatan tersebut Lama tidak lama kemudian Daripada suka Kami makan akan dia Bila dah tahu tinggal pun tak banyak Bila dah suka Lalu habis ia ya. Makanan tadi Syair tadi Kata Siti Aisyah radhiyallahu ta'ala Jikalau sekiranya tidak kami suka akan dia Yang ini syair tadi Bahkan ada kami tinggalkan dia Akan dibiarkan dia di situ tidak bersuka kalau kami tak suka, kami biarkan syair makanan tadi dibiarkan begitu, tentulah boleh lagi kami makan daripadanya lebih banyak daripada makan daripada makan daripada makan kami itu. Yakni lama lagi kami makannya, tetapi apa boleh buat sudah jadi tersukat maka jadilah hilang berkatnya dan habislah ia dengan segera oleh oleh sedikitnya itu kata Abu Isa At-Tirmizi Berbual ini ini hadis hadis sahih. Baik. Jadi jelas kepada kita tentang hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang menjelaskan tentang Allah mustafa makanan yang makanan yang berkat keberkatan yang ada pada makanan sedikit boleh menjadi banyak ha? Allah sallallahu alaihi wasallam yang sikit boleh jadi yang kecil boleh jadi besar dan boleh mencukupi sikit mencukupi itulah tanda-tanda keberkatan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Baik. Kemudian kita sambung sikit lagi tajuk seterusnya bab yang ke-24. Tajuk baru babu majaa fi karahiyati salah fi tasawir. Bab yang telah telah datang ia pada menyatakan tegah sembahyang pada pada gambar-gambar Hadis yang pertama yang diriwayatkan oleh Aisyah katanya qala kana lana qiram sitrin fihi tamathil ala babi faraahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqala anza inzaihi fa innahu yudhakkiruni dunya qalat و كان لنا ثمل قطيفه تقول عملها من حرير كن نلبسها daripada Aisyah radhiyallahu taala anha katanya adalah bagi kami kain tutup padanya gambar-gambar atas pintuku Maka nampak akan dia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi lihat gambar-gambar tersebut. Maka sabdanya, Nabi kata tinggalkan dia ataupun tanggallah dia kerana bahwasanya mengingatkan aku akan dunia. Bila Nabi tengok benda tu benda tu mengganggu Nabi. Mengingatkan Nabi kepada dunia. Katanya, dan ada bagi kami kain buruk daripada baldu ada satu kain buruk yang diperbuat daripada daripada baldu dan tepinya daripada sutra ada kami pakai akan akan dia baik kemudian Allahumma salli ala Rasul Muhammad an Aisyah qalat kanat wisadatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam yang yadtaji'u 'alayha min adamin hashwaha lifun daripada Aisyah katanya adalah bantal Rasulullah ha ni bantal bantal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang tidur atasnya diperbuat daripada kulit isinya sa sabut bantal kita ni mewah tuan-tuan bukan setakat bantal tu tak cerita tilam lagi kan tilam tu tidur tu masuk tu dalam tidam Ha, sampai subuh tak bangun Punya selesa Dengan bantalnya Dengan tilamnya Dengan selimutnya Dengan ekornya lagi tu tu sekalian Oh selesa kita Nabi tidur di atas Bantal yang diperbuat daripada kulit Yang isinya Di dalamnya itu ada sabut Baik An Aisyah ta annahum dhabahu syaitan Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ma baqiya minha qalat ma baqiya minha illa katifuha qala ma baqiya kulluha ghayra katifiha daripada Aisyah bahwasanya mereka itu menyembelih seekor biri-biri kambing maka sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam apakah yang tinggal daripadanya katanya tiada tinggal daripadanya melainkan belikaknya tulangnya sabdanya tinggal semuanya lain daripada daripada belikatnya ketahuilah kiranya ya saudaraku seafzal afdal ibadat itu ialah sembahyang ini semua kita tahu amalan-amalan ibadat yang paling afdal adalah sembahyang adalah solat maka sembahyang itu ada sembahyang fardu dan ada sembahyang yang su sunat Semayang yang fardu Setiap orang wajib buatlah Itu sebut fardu ain Setiap orang wajib melaksanakan solat Kita sebut solat Fardu lima waktu Mana wajib atas setiap orang Yang balik Yang mukallaf Untuk solat Solat lima waktu nah, Solat fardu tadi Itu solat yang wajib Dan di sana ada solat-solat Solat-solat sunat, solat, solat, sunat. Maka sembahyang fardu itu tetaplah tiada satu ibadat yang lebih mengatasnya pada pahalanya. Ini lebih tinggilah pahalanya. Dan kemudian daripadanya pahala segala yang fardu. Kemudian sembahyang sunat pula tiada suatu ibadat sunat lebih mengatasi sembahyang sunat itu pada pahalanya. Dan sebaik-baik ibadat itu Allahumma salli ala Muhammad ialah ibadat yang terus berhadap kepadanya yakni kepada Allah Subhanahu wa taala dalam masa mengerjakannya maka sembahyang itu sebaik-baiknya ialah yang cukup padanya segala kaifiatnya yang zahir dan juga yang yang batin kita nak sembahyang ada rukun ada syarat sah sembahyang perkara-perkara yang membatalkan sembahyang dan sebagainya ini semua perlu ada ilmu maka dengan ilmu itulah yang akan memandu kita ha, kita dapat beramal, kita beribadat dengan betul berdasarkan kepada ilmu. Maka kaifiat yang zahir itu ialah daripada kelakuan dan juga bacaan. Dan kaifiat yang batin itu iaitu tawaduk dan juga khusyuk. Jadi kaifiat yang zahirnya kita nampaklah kelakuan kita dalam sembahyang, pergerakan kita, bacaan kita yang boleh kita dengar. Ha? Pergerakan pergerakan kelakuan kita dan semua yang yang batin seperti tawaduk yang batin seperti khusyuk dan juga tazallul dan juga cukup terhadap hati pada yang dilakukan dan yang dibaca dan cukup ingat dan jaga dan dikehendaki satu kemudian daripada satunya maka tidak datang sebagai yang dikatakan itu melainkan menjauhkan daripada sebab-sebab yang menghalangnya daripada ahwal dunia tidak dapat seperti yang tersebut itu oleh orang yang serabut hatinya dengan hal kehidupan dan kesedapan dan juga ni'mat. Jadi kalau ada dunia dalam solat masih memikirkan tentang soal dunia, hilang khusyuk kita. Susah kita nak dapat khusyuk, kita nak tawaduk. Itu kadang sampai terlupa bilangan rakaat kerana terlalu memikirkan tentang soal dunia. Eh ni rakaat yang keberapa lah? Rakaat yang kedua kah? Rakaat yang ketiga kah? Tashahud awal kah? tasyahud akhir kau belum ha, ini semua dia jadi lupa kerana kita tidak fokus kepada amal ibadat kita yang menyebabkan sehingga kita terlupa ha, dalam ibadat solat kerana semuanya itu apakala ada kepada seorang tentu payah tinggal di belakang papan hatinya dan di dalam masa sembahyang apatah lagi jika ada benda yang pelik dan bermacam warna di hadapannya di dalam sembahyangnya sebab itu bila sembahyang kita disuruh untuk pakai pakaian yang tidak bertulis pakaian yang putih sebagai contoh kan, sebab itu makruh pakai pakaian yang ada lukisan ada tulisan pelik-pelik ada lukisan pula lambang tungkorok punya bagi sembahyang masuk dalam solat kan dia sembahyang ada satu baju tu anak muda dia sembahyang baju tungkorok. Pak Haji ni pun sembahyang duduk di belakang dia Baru nak takbir tul ihram takbir, takbir takbir Allah Allah terkejut nampak tengkorak ada di depan dia ah ha? Sakit jantung kembah mati syahid Terus tengah semayang Sebab apa terkejut Semayang dia nampak ada lambang tengkorak begitu besar Kan? tu tak cerita ada tulisan-tulisan pelik Kita pula tengok satu orang semayang Di depan kita nampak tulisan Satu huruf kita tak nampak kita huruf apa satu lagi ni kita duk cari pula huruf apa satu lagi ini tulisannya dia macam macam ni kita terfikir menyebabkan hilang khusyuk kita dalam sembahyang dengan kerana itulah ditegah syar syara akan seseorang yang sembahyang daripada menghadap kepada sesuatu yang memalingkan fikiran daripada hal hal ehwal sembahyang supaya apa supaya tiada lain hatinya daripada berhadap dengan Tuhan jua. Bermula dalil yang menunjukkan atas seperti yang demikian ialah sebagai hadis yang dikeluarkan oleh Abu Isa At-Tirmizi dengan katanya, An Aisyah taqalat kana lana qiramu sitrin fihi tamathil ala babi faraahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqala inzaihi <coughs> fa innahu yudzakiruni dunya Diriwayatkan daripada seorang dari isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam yang amat dikasihnya namanya Siti Aisyah radhiyallahu taala anha katanya adalah bagi kami satu kain tirai yang ada padanya gambar-gambar rupa-rupa benda yang tidak bernyawa Iaitu tergantung kain tirai itu di atas pintu biliknya Atas pintu bilik ha? Ha, isya. Dan Nabi apakala ia sembahyang menghadap ke arah situ Nabi sudah sembahyang, Nabi arah ke situ, Nabi nampaklah kain tirai tadi Maka tentulah tidak syak bahawa tirai itu bertentangan dengan mukanya Apakah Nabi mahu semahyang di nampak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan kain tirai yang bergambar tadi. Bila Nabi hendak semahyang, Nabi menghadap ke arah tirai tadi, Nabi nampaklah kain tirai yang bergambar tadi. Lalu Nabi kata, Aisyah, tinggalkanlah kain tirai yang bergambar. Gambar ini kerana bahwasanya memberi ingat ia akan daku akan dunia ini di dalam semahyang." Nabi suruh ubah, Nabi suruh tanggalkan. Ha, kain tirai tadi yang mengganggu solat Nabi. Nabi kita singgah, Ah ha, mengganggu aku sehingga aku ingat kepada perkara dunia. Nabi tak mau. Itu mengganggu sembahyang Nabi. Yang ini apakala aku sembahyang padahal ia di hadapanku lalu aku pandang kepadanya jadilah terpaling hatiku kepadanya. Ha, Nabi Allah SWT Nabi Tengok ke situ lah sebab tu Nabi Suha Aisyah Buangkan kain kain tirai tersebut Lalu aku pandang kepadanya Jadilah terpaling hatiku kepadanya Mahu mengenangkan rupanya Dan hal ahwalnya Maka sudahlah cacat semayang aku dengan sebabnya dengan kerana itu tanggal olehmu akan dia itu qalat wa kanalana syamrun qatifah taqul amaluha min harir kunna nalbasuha kata siti aisyah dan ada lagi ha ada bagi kami kain buruk daripada baldu berkata siti aisyah tepinya daripada sutra adalah kain buruk itu kami pakai akan akan dia kata abu isa at-tirmizi bermula ini hadis hasan lagi sahih, lagi gharib daripada daripada ini wajah. Jadi insya-Allah tuan sekian sekiranya sekadar itu saja insya-Allah kita akan sambung pada siri kuliah akan datang, kita akan tengok lagi masalah berkaitan dengan pakaian isteri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. kita nak tengok tentang bantal yang ditidur oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi tidur atas bantal yang kita sebutkan tadi dan juga Allah SWT beberapa masalah lagi yang akan kita bincang dalam dalam uh, siri kuliah pengajian kita <coughs> pada siri kuliah akan datang nanti insyaAllah mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala memberikan kefahaman dengan ilmu yang kita pelajari dan dapat sama-sama kita amalkan di dalam kehidupan kita seharian insyaAllah ta'ala yang baik daripada Allah ta'ala mohon maaf salah silap kasar bahasa segala kelemahan dan kekurangan. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين <coughs> وبه نستعين اللهم فقهنا في الدين وعلمنا تأويله واهدنا إلى صراطك المستقيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم Alhamdulillahirabbil alamin kita tangguh dengan kafaratul majlis dan surah al-awwab